walaupun apa penyokong-penyokong dia apa nama Saleh Said Keluar. Saleh Said Keluar ni apa Najib buat pun betul. Marah sangat kepada saya. Apalah salah. Saya angkat dia jadi menteri, ketua menteri Sabah dulu masa saya jadi Perdana Menteri. Tapi lagi marah. Dia nasihat kerajaan, jangan ada legasi daripada Datuk Dr. Mahathir. Jangan ada. Kita hapuskan. KLCC! Jangan nak hapuskan. Nak reban KLCC. Pasal apa KLCC saja? Jabatan Perdana Menteri pun saya buat dulu. Rumah Perdana Menteri pun saya buat juga. Rebanlah semua tu. Reban buang Putrajaya, Cyberjaya, KLIA, semua reban. Takut orang ingat saya. Saya tak pernah pun suruh orang ingat saya. Adakah mana-mana tempat yang ada nama saya? Tak ada. Satu pun tak ada. Saya tegak. Sebaliknya dulu kalau jadi menteri pelajaran, sekolah-sekolah semua nama menteri pelajaran kan? Jekir Johari, Rahman, Cik Tung pun saya. Tapi selepas saya jadi menteri pelajaran, tak ada lagi lah. Nama menteri tak boleh dipasang di mana-mana sekolah. Dan lepas jadi Perdana Menteri, nama jalan pun tak boleh. Kalau nak nak, nama awak dikenalkan kepada apa-apa bangunan, mati dulu. Lepas nanti, boleh jadi. Boleh bagi nama. Tapi malangnya bila mati, dah nampak. Tak sonok lah.